Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat datang ke channel CJJFX, channel yang membuat analisa untuk PGBP JPY. Saya Cik Johari. Selamat pagi semua. Jadi hari ini adalah hari Ahad. Kita membuat sedikit recap apa yang telah berlaku kepada JJ untuk minggu lepas dan apa perancangan kita untuk minggu hadapan. Baik. Jadi macam biasa, sebelum nak mulakan apa-apa, kita tengok CS Daily dulu ataupun CS Weekly pun boleh. Weekly minggu lepas kita melihat JJ telah membuat penurunan daripada saat dia buka market. Dia telah pun turun jauh dan telah membuat new low. Untuk minggu lepas dia telah membuat new low. Okey. Di sini kita ada new low, guys. Okey. Tetapi CS telah berpatah balik semula dan close sebagai bullish. Dan kita tengok CS Daily bagaimana nampaknya dia berada dalam keadaan ranging, guys. Berada dalam keadaan ranging. Dan minggu lepas kita telah bagi signal buy untuk PJJ ini. Kalau kita hanya scalping, insyaAllah kita akan beroleh profit. Tapi kalau yang swing tu saya tak pasti. Saya rasa mungkin anda masih lagi dalam keadaan floating, guys. Baik, hari Jumaat kita melihat nampak gayanya telah terbentuk satu CS mungkin macam doji, CS telah membuat penurunan dan membuat new low, seperti yang saya beritahu dekat weekly tadi. Yang kita lihat dekat weekly, dia telah membuat new low sekarang dan dia telah naik dan close sebagai bullish. Inilah bullish, tapi kelihatannya seperti doji, guys. Ini keumpama macam dia macam nak membuat formation morning star, guys. Morning star maksudnya sekiranya hari Isnin nanti CS terbentuk, dia membentuk CS bullish pada hari Isnin, dia close begini. Contoh ini adalah CS, dia close begini, rupa CS dia naik, naik ke atas ini. Kalau hari Isnin, ini adalah petanda kuat untuk JJ ini naik lebih tinggi, guys. Sebab ini adalah satu formation CS yang kita panggil dia sebagai morning star, guys. Morning star. Jadi itu tanda kuat JJ akan membuat kenaikan semula. Tetapi ada possibility juga yang JJ ni bakal turun lebih jauh lagi, guys. Ada possibility. Kerana apa? Disebabkan oleh case COVID. COVID ni memang mengacau dalam gerakan JJ, di mana dia punya trending untuk turun tu menjadi lebih kuat, membawa maksud JJ ni mungkin akan turun lebih jauh lagi. Sekiranya dia turun, minimum dia akan sampai balik adalah di sini, guys. Dia pasti akan sentuh di sini dan akan membuat new low. Dia buat low lagi bawah lagi. Bagaimana kita nak confirm dia buat new low? Dia pecah harga tu lah. dia buat new low lah, kena pecah lah yang bawah tu, baru dia buat new low, kan. Begitu, guys. Jadi apakah jangkaan kita minggu hadapan? Saya berpendapat bahawa saya rasa ke mana ni, guys? Kita tengok TF kecil dulu, Tengok TF kecil dulu. Di TF kecil, kalau kita melihat di H1 sekarang ini, kita sudah ada ini engulfing di sini. Rasanya kita boleh buy dekat sini, guys. Buy dekat sini. Tapi sebenarnya yang paling cantik sebenarnya di area sini. Memang sinilah minggu lepas,
Minggu lepas sepatutnya kita buy dekat sini lah, cantik lah. Oh, di area sini lah. Tetapi nampaknya kita, siapa yang ada masuk buy tu, Alhamdulillah. Memang Alhamdulillah anda dapat profit lah. Tapi siapa yang tak masuk tu, kita tak tahu lah. Okey, sekarang ini kita ada zone engulfing yang terkini di area sini. Ini petanda kuat untuk dia naik lagi, guys. Ada possible dia akan turun. Dia akan turun, okey. Dia akan turun, retest dekat sini dan berpatah balik semula naik ke atas, guys. Okey. Berpatah balik semula naik ke atas. Begitu dia, guys. Ada possible dia akan buat beginilah. Tetapi hati-hati, guys. Saya ni rasa tak sedap hati disebabkan oleh apa nama dia? COVID ni, guys. Kalau ada, sebab sekarang ni nampak macam kat Malaysia pun penularan COVID-19 ni dah semakin merebak, guys. Saya dengar dah 10 orang sudah terkena jangkitan COVID. Di Itali mereka telah membuat persediaan untuk apa, guys? Untuk kuarantin orang-orang yang terkena COVID ni. Dia dah ready, dah buat persiapan, guys. Sekiranya wabak ini semakin menular, maka dia akan membuat kuarantin besar-besaran, guys. Jadi bila benda begini berlaku, ini membuatkan JPY menjadi kuat, guys. Dia akan jadi kuat. Itu yang merunsingkan saya buat masa inilah. Saya tak tahu sama ada lebih selamat untuk kita sell ataupun lebih selamat untuk kita buy. Kalau kita tengok formation sekarang, nampak kalau dari sudut teknikal, memang bagi saya lebih kepada nak naik, guys. Lebih kepada nak naik. Sekarang ni dia dah berpatah balik semula, JJ ni. Kalau kita tengok rekod, mari kita lihat rekod. Paling jauh JJ pergi sampai bawah ni, guys. Sampai bawah ni 126. Sebenarnya masa dia turun dulu, jangkaan saya sebenarnya paling turun dia pun 135, guys. 135. Kat mana 135? Sini Paling jauh dia turun sepatutnya 135 je. Tapi selepas 135 dia turun lebih jauh lagi sampai 127, guys. 126 Jadi kalau JJ ni turun semula dekat 126 ni, kalau kita tak tahu, ada possible sebab kat sini kita ada engulfing juga. Ada possible dia hendak pergi ke sini, guys. Kalau weekly ni memang jauh jarak dia, guys. Memang jauh apa-apa hal kita banyak juga target. Dekat sini mungkin akan buat retest. Kalau dia naik, dia retest kat situ, dia turun bawah balik. Mungkin dia akan ranging kat area situ je kan. Okey. Tapi bawah ni ada engulfing. Ada possible dia akan turun sampai ke sini, guys. Jauh ni, guys. Jauh, guys. 500 pip, guys. 500 pip. Tapi lama lah nak sampai. Tapi tak juga pasti. Kalau kita tengok CS bullish yang kat sini ni, satu CS satu minggu je. 1 minggu. Maksudnya kalau kita sell kat sini, kalau dia sampai sini, ada possible 1 minggu je boleh sampai kat sini, guys. Memang ada possibility untuk sampai. Minggu lepas dia punya weekly kecil. Kecil je, guys. Tapi minggu depan kita tak tahu lagi bagaimana. Tapi jangkaan saya, guys, saya merasakan bahawa JJ ini akan naik. Entah kenapa saya ni, saya rasa saya akan buy, guys. Saya rasa saya akan buy untuk JJ minggu depan. Tapi buy ke sell ke, dia sama je. Bagi saya pun bukan ambil banyak pun, saya ambil sikit je, guys. Saya bukannya swinger. Saya hanya seorang scalper saja, guys.
Jadi untuk saya cari peluang buy tu, saya akan tengok dekat TFM5. Kalau ada setup, saya akan masuk. Saya akan masuk, guys. Okey. Jadi saya membuat keputusan sekarang ni, bagi mereka yang melihat video ini, saya akan buy. Saya akan buy. Okey. Jadi siapa yang nak follow buy tu, follow lah. Tapi biasanya kalau saya buy ni, biasanya CS turun, guys. Jadi jadi hati-hati, guys. Mungkin juga naik, mungkin dia akan turun. Kenapa? Sebab saya buy. Mungkin begitu, guys. Okey. Tapi saya akan buy lah. Saya akan buy sebab saya tengok dekat H1 tadi. H1 sudah ada engulfing, guys. Sudah ada engulfing. CS sudah engulf. Maka petunjuk untuk naik tu tinggi. Jadi saya rasa saya akan buy untuk PJJ, ikut anak panah ini ya. Anak panah ini. Dekat area sini, kalau kita tengok di sini memang ada engulfing. Okey, di sini memang wujudnya satu engulfing dekat area sini. Bila dia sentuh tu dia turun. Jadi dekat sini, dekat area sini ya, tadi sini ya. Okey, bentar ya, bentar. Dekat sini, area sini. Aduh, kita pakai arrow ni lah, guys. Kita pakai arrow ni dekat area sini. Wujudnya mambang tanah yang banyak, guys. Mambang ya tanah. Tapi order dia sudah pun diambil. Jadi saya rasa engulfing tu dah tak kuat. Tetapi dia kena break out. Dia wajib break out dulu. Kalau dia break out garisan ini, InsyaAllah dia akan naik lagi lah. InsyaAllah dia akan naik lagi. Mungkin dia akan cari di area sini. Saya rasa dia ambil sampai area sini lah. Jadi saya nak buy, saya akan buy sampai ke sini. Tengoklah macam mana. Saya akan buy sampai ke sini. Di sini kita ada satu engulfing juga. Di area sini ya. Kita ada satu engulfing. Jadi dia akan naik sampai ke sini. Maksudnya kalau kita tunggu buy daripada area bawah ini, kita ambil paling minima di area sini. Garisan tu sampai ke sini kita ada 93 pip. Okey, 93 pip. Rasanya cukuplah, syukur alhamdulillah lah. Ataupun kita ambil genap 100 pip. 100 pip kat mana, guys? Tamaklah sikit kan. Okey, di area sini 100 pip. Kita ambil sini, kita balon dia, kita buy sampai atas tu. Kalau kena alhamdulillah. Kalau tak kena kita SL. SL tu maksud dia kalau dia turun, melepasi garisan ini, maksud dia nak turun lah tu. Makin turun dia. Sebab apa? Sebab engulfing tu dah tak kuat. Sebab dah dipecahkan, guys. Begitu. Jadi itu analisis saya pada minggu hadapan. Esok hari kita tak tahu macam mana. Saya rasa tak ada gap kot. Esok hari tak ada gap. Saya rasa esok adalah gap, tapi gap dia tak banyak. Sebab apa? Sebab macam tak ada event yang kuat-kuat ujung minggu ni. Tak ada berita-berita yang menarik pun. Kecuali tiba-tiba je ada makin ramai orang terkena jangkitan tu, tiba-tiba je ada possible. Itu baru ada berlaku gap. Bagi yang siapa nak trade gap tu, jadi hati-hatilah. Boleh trade, tak ada masalah. Tapi pastikan anda ada strategi anda, bagaimana SOP yang perlu anda masuk, yang tak perlu anda masuk. Anda kena buat sharingan, guys. Sharingan ni kira macam saringan. Okey. Baik, sampai di sini dulu analisis kita pada untuk minggu hadapan. Jangkaan saya hendak buy PJJ ini. Kita tengok sama-sama minggu hadapan. Teruskan bersama saya, teruskan follow saya. Bagi yang belum subscribe, sila subscribe. Bagi yang
belum follow, sila follow. Terima kasih semua. Kita sudah mencapai 100 orang subscriber. Terima kasih guys. Ya. Kita sebenarnya target 1k subscriber. Maka bantu kita guys. Banyakkan lagi subscriber. Share kepada rakan-rakan yang memerlukan analisis JJ ataupun teknik-teknik yang anda nak belajar dalam forex. Semuanya ada di sini. Mengikut cara saya lah. Tapi saya tak power pun. Okey. Tapi anda boleh belajar. Saya ajar apa yang saya tahu guys. Okey. Dengan ini saya Cikgu Johari mengundur diri. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh guys.